Terima kasih Datuk Pengerusi, ringkas saja merujuk kepada maksud B25 Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan ini. Saya juga sebagaimana yang berhormat Mahkota merujuk kepada tuntutan tambahan 7 juta ini untuk membiayai emolumen kepada kakitangan Maktab Kerjasama Malaysia. Saya bangkitkan dalam perbahasan peringkat dasar cadangan untuk kementerian ini memikirkan mewujudkan bank-bank kerjasama untuk menambah kepada bank rakyat, memandangkan kejayaan bank rakyat dalam perniagaannya. Dan jawapan yang diberikan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri Keuangan dalam menggulungnya pagi tadi ialah memang dalam perancangan kementerian untuk mewujudkan satu lagi bank kerjasama dalam tahun 2011 dan empat lagi dalam jangka panjang perancangan kementerian. Jadi soalan saya ekoran daripada jawapan tersebut, saya ingin bertanya Yang Berhormat Menteri, adakah kementerian bercadang untuk menaikkan lagi perkhidmatan yang diberikan oleh Maktab Kerjasama Malaysia ini dengan menjadikan Maktab Kerjasama ini memberikan perkhidmatan latihan malah penyelidikan yang tinggi ke arah memastikan bahawa kalau bank rakyat sudah berjaya, kalau bank-bank kerjasama lain akan diwujudkan, bagaimana nak memastikan bahawa syarikat-syarikat kerjasama atau koperasi-koperasi yang lainnya mengikut jejak langkah yang dialami oleh bank rakyat itu sendiri. Maksud saya, seperti adakah kursus-kursus yang diberikan dalam bank kerjasama Malaysia ini misalnya menumpukan kepada kajian-kajian kes, case study. Misalnya selain daripada bank rakyat, koperasi-koperasi mana lagi yang mencapai kejayaan, yang boleh dibanggakan, yang boleh dipelajari dan yang boleh diberikan analisis kepada kursus-kursus, di dalam kursus-kursus yang diberikan dalam Maktab Kerjasama Malaysia ini, supaya ada di dalam kementerian ini dan khususnya di dalam maktab ini tradisi untuk menonjolkan kejayaan-kejayaan yang mungkin telah dicapai dalam sejarah koperasi negara ini dan untuk membolehkan koperasi-koperasi lain meniru, mempelajari ciri-ciri yang menjadikan koperasi-koperasi yang berjaya itu berjaya dan mengelakkan daripada koperasi-koperasi mengikuti jejak langkah koperasi-koperasi yang gagal dalam urusan mereka. Jadi harapan saya dan pertanyaan saya ialah adakah Yang Berhormat Menteri bercadang untuk meningkatkan lagi taraf maktab kerjasama ini untuk memberikan kursus-kursus yang lebih tinggi dan juga untuk menjadi suatu institusi pendidikan juga kepada kementerian ini dalam bidang membangunkan koperasi dalam negara kita. Ya, Yang Berhormat. Terima kasih Tuan Pengerusi. Di bawah perkara 25 B25 Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, saya ingin dapat penjelasan Yang Berhormat Menteri seperti juga Indra Mahkota dan Tumpat. Banyak institusi koperasi yang melaksanakan program-program latihan selain daripada Maktab Kerjasama. Saya juga dipahamkan Angkasa juga menjalankan program-program latihan. Itu juga dengan koperasi-koperasi yang besar yang mempunyai keupayaan untuk melaksanakan program latihan sendiri. Jadi kenapakah tidak diwujudkan satu mekanisme supaya berlaku keselarasan? Kalaulah kita melihat Angkasa mempunyai jaringan yang kukuh di setiap koperasi seluruh negara, kenapa tak diberikan peruntukan itu kepada Angkasa sahaja supaya Angkasa boleh melaksanakan program latihan? Dan yang kalaulah program latihan itu boleh dilaksanakan oleh MKM, Maktab Kerjasama, kenapa membiarkan Angkasa juga melaksanakan program latihan? Itu persoalan saya yang pertama, soal dengan izin overlapping program latihan yang dibuat oleh Angkasa dan juga oleh Maktab Kerjasama. Yang keduanya, saya dipahamkan juga bahawa apabila kita ingin mengikuti latihan di bawah MKM, Maktab Kerjasama Malaysia, kita dikenakan sedikit bayaran. Jadi adakah faktor bayaran walaupun jumlahnya amat kecil tapi
adakah jumlah itu yang dikenakan oleh setiap peserta dahulunya? Saya tidak tahu, mungkin polisi sekarang telah berubah ataupun mungkin polisi sekarang bertambah. Kalau dahulu setiap peserta dikenakan, kalau tidak dalam ingatan saya RM20 untuk satu kursus, mungkin sekarang bertambah ataupun mungkin telah dihapuskan. Jadi minta penjelasan Yang Berhormat Menteri tentang bayaran yang dikenakan kepada peserta ataupun sekadar untuk mendapatkan komitmen daripada peserta supaya hadir dalam kursus-kursus yang ditawarkan. Dan saya mendapati banyak kursus-kursus MKM ni perlu dibaik pulih dan ditingkatkan kualiti dan juga bersesuaian dengan arus kehendak semasa yang lebih mencabar dalam melihat persoalan koperasi yang diminta untuk bersaing di peringkat yang lebih besar. Jadi itulah tiga persoalan yang saya minta penjelasan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri.